Mak Som baru saja selesai menunaikan sholat Isya. Bau herba-herba kering yang digantung di dinding bercampur dengan haruman kemenyan yang dibakarnya tadi, mencipta satu suasana yang tenang dan damai. Sangat berbeza dengan kekacauan di luar. Angin yang menderu melalui celah-celah dinding papan meniup-niup api pelita, menyebabkan bayang-bayang tua di wajahnya menari-nari. Pada usia yang sudah menjangkau 70 tahun, Mak Som adalah tiang seri bagi kampung di pinggir hutan itu. Dia bukan sekadar seorang bidan. Dia adalah penyimpan cerita, nasihat, dan penyembuh. Tangannya yang sudah berkedut 1000 telah menyambut kelahiran hampir semua anak-anak di kampung itu, termasuklah bapak-bapak mereka. Ingatannya masih tajam, dan matanya, walaupun sedikit kelabu, masih mampu melihat apa yang tidak dapat dilihat oleh orang biasa. Dia kenal setiap simpang jalan, setiap pokok besar, dan setiap keluarga di kampung itu. Baginya, kampung itu adalah sebahagian daripada dirinya. Ketika guru berdentum membelah angkasa, Mak Som mencapai secawan teh herba yang masih suam. Dia sudah terbiasa dengan malam-malam begini. Baginya, ribut adalah tanda kehidupan, sama seperti jeritan pertama seorang bayi yang baru lahir. Dia tahu, dalam cuaca sebegini, alam sedang menguji kesabaran manusia. Dan selalunya, pada malam-malam beginilah khidmatnya paling diperlukan. Naluri tuanya berbisik, seolah-olah memberi amaran bahwa malam ini belum akan berakhir dengan lenanya tidur. Tiba-tiba, di tengah-tengah ngauman angin dan dentuman guru, satu bunyi lain memecah masuk ke pendengarannya. Bunyi hentakan yang kuat dan tergesa-gesa di pintu hadapan. Bukan ketukan biasa, tetapi bunyi seperti seseorang sedang menggagahi pintu dengan penuh terdesak. Mak Som meletakkan cawannya dengan tenang. Jantungnya tidak terkejut, karena dia sudah menjangkakannya. Dengan langkah yang tetap walaupun perlahan, dia menuju ke pintu, sambil mencapai kain selendangnya yang tersangkut di paku. Sebaik sahaja selak kayu ditarik, pintu itu ditolak dari luar dengan kuat. Berdiri di hadapannya adalah seorang lelaki yang basah kuyup dari ujung rambut ke ujung kaki. Wajahnya pucat lesi, bukan saja karena kesejukan, tetapi juga karena kebimbangan yang amat sangat. Air hujan menitis dari jambangnya yang tidak terurus, dan nafasnya tercungap-cungap. Mak Som mengecilkan matanya, coba mengenali wajah itu di bawah cahaya pelita yang malap. Aneh, dia tidak pernah melihat lelaki ini sebelum ini. Pakaiannya juga lain macam. Sejenis kain tenunan halus yang tidak dipakai oleh orang kampung. "Mak Som?" tanya lelaki itu, suaranya bergetar. "Ya, aku orangnya. Ada apa, Nak?" balas Mak Som lembut, coba menenangkan lelaki yang jelas dalam ketakutan itu. "Istriku sedang tenat, Mak. Dia mahu melahirkan. Darah turun banyak. Tolonglah, Mak. Cepat," rayunya. Kata-katanya keluar tersekat-sekat di antara nafasnya yang berat. Matanya memandang Mak Som dengan penuh pengharapan, seolah-olah nyawa istrinya kini bergantung sepenuhnya pada wanita tua di hadapannya. Tanpa banyak soal, Mak Som mengangguk. Inilah panggilannya, amanah yang tidak pernah ditolaknya. Dia berpaling seketika, mencapai bek rotannya yang sentiasa siap sedia. Di dalamnya ada segala kelengkapan, akar-akar kayu, minyak selusuh, kain bersih, dan sembilu tajam yang diwarisi turun-temurun. "Tunggu sebentar," katanya, sebelum masuk semula untuk menyarung baju kebayanya dan mencapai sehelai daun sirih untuk dikunyah, satu amalan untuk menjaga ketajaman pikirannya. Apabila dia keluar semula, lelaki itu masih berdiri kaku di tempat yang sama. Seolah-olah takut jika Mak Som akan hilang jika dia mengalihkan pandangan. "Mari," kata Mak Som ringkas. Mereka berdua meredah kegelapan malam yang pekat. Hujan masih lagi lebat, dan jalan tanah merah di hadapan rumah Mak Som sudah bertukar menjadi selut yang melekit. Mak Som memegang kuat bahu lelaki itu untuk mengimbangi badannya. Lelaki itu berjalan dengan sangat pantas,
memaksa Maksom untuk turut melajukan langkahnya yang sudah dimamah usia. Kilat yang sabung-menyabung sesekali menerangi jalan mereka, menampakkan bayang-bayang pokok yang kelihatan seperti raksasa-raksasa yang sedang berjaga. Setelah beberapa ketika, Maksom mula merasa ada sesuatu yang tidak kena. Jalan yang mereka lalui semakin asing. Mereka telah melepasi simpang ke rumah Pak Abu, kemudian melepasi pokok ara besar yang menjadi sempadan kampung. Kini, mereka sedang menuju ke arah hutan tebal di belakang kampung, kawasan yang jarang sekali dijejaki orang karena pelbagai cerita seram yang dikaitkan dengannya. "Nah, rumah kamu jauh lagi kah? Ini bukan jalan biasa," tanya Maksom. Suaranya sedikit tenggelam oleh bunyi hujan. Lelaki itu tidak menoleh. "Sudah tidak jauh, Mak. Lurus saja," jawabnya pendek. Suaranya kedengaran aneh dan bergema. Maksom mula berasa seram sejuk. Dia kenal setiap inci tanah di kampung itu, tetapi denai yang sedang mereka lalui ini terasa begitu ganjil. Pokok-pokok di kiri dan kanan jalan kelihatan lebih besar dan lebih tua daripada yang pernah dilihatnya. Udara juga terasa lebih dingin dan bau hutan lebih menusuk. Bau daun-daun basah, tanah lembab, dan sesuatu yang harum seperti bunga kenanga, tetapi lebih memukau. Dia pasti tidak ada sebuah rumah pun yang dibina di kawasan ini. Hatinya mula berdebar-debar, bukan lagi karena tergesa-gesa, tetapi karena satu perasaan yang sukar untuk dijelaskan. Akhirnya, di hadapan mereka, di sebalik rimbunan pokok-pokok tualang, kelihatan satu cahaya samar-samar. Bukan cahaya kuning dari pelita minyak tanah, tetapi cahaya kehijauan yang lembut dan menenangkan. Mereka tiba di sebuah rumah. Maksom tergamam. Rumah itu tersergam indah, diperbuat daripada kayu yang berkilat seakan-akan digilap, dengan ukiran-ukiran halus yang menjalar di setiap tiang dan dindingnya. Ia tidak kelihatan seperti rumah orang kampung, tetapi lebih seperti sebuah istana kecil yang tersorot. Disinilah Maksom benar-benar yakin. Rumah ini asing, lelaki ini asing, dan malam ini adalah malam yang akan mengubah segala-galanya. Dengan hati yang berbelah bahagi antara rasa takut dan tanggung jawabnya, sebagai seorang bidan, dia melangkah naik ke anjung rumah itu, bersedia untuk menghadapi apa sahaja yang menantinya di dalam. Sebaik sahaja kaki Maksom melepasi ambang pintu, dunia di luar seakan-akan lenyap. Bunyi hujan lebat dan dentuman guruh yang tadinya memekakkan telinga kini menjadi sayup-sayup, seolah-olah mereka telah melangkah masuk ke dalam sebuah tempurung kedap suara yang diperbuat daripada ketenangan. Perkara pertama yang menyapanya bukanlah pemandangan, tetapi suasana. Udara di dalam rumah itu terasa sejuk dan segar, seperti udara di puncak gunung pada waktu subuh, membawa haruman bunga-bungaan hutan yang tidak pernah dihidunya sebelum ini, campuran bau melur, kenanga, dan sesuatu yang lebih purba dan manis. Kemudian, matanya menangkap sumber cahaya di dalam rumah itu. Tidak ada pelita atau sebarang api. Sebaliknya, dinding-dinding rumah itu sendiri yang memancarkan cahaya lembut kehijauan, beralun perlahan seperti air di tasik yang tenang. Cahaya itu mendedahkan sebuah ruang yang lapang dan bersih. Lantainya diperbuat daripada sejenis kayu yang licin dan berkilat, tetapi tidak mempunyai sebarang sambungan paku atau papan. Ia kelihatan seolah-olah lantai itu tumbuh secara semula jadi dari sebatang pokok gergasi. Perabot yang ada juga amat sedikit dan kelihatan unik. Sebuah meja rendah dan beberapa buah bangku kelihatan seperti diukir oleh alam, dengan urat-urat kayu yang membentuk corak-corak aneh yang hidup. Tiada bau asap dapur, tiada sawang di sudut, tiada habuk di mana-mana. Semuanya sempurna, terlalu sempurna. Di tengah-tengah ruang itu, di atas sebuah hamparan yang ditenun daripada daun-daun berkilat, terbaringlah seorang wanita. Wajahnya pucat seperti kapas, dahinya berpeluh, dan bibirnya diketap rapat menahan kesakitan yang amat sangat. Erangan halus terlepas dari mulutnya setiap kali perutnya menegang. Di sekelilingnya duduk bersimpuh beberapa orang wanita lain. Disinilah jantung Maksom seakan-akan berhenti berdegup buat seketika.
Wanita-wanita itu memiliki rupa paras yang tidak terkata cantiknya. Kulit mereka secerah bulan purnama, dengan alis yang terbentuk sempurna, seakan-akan dilukis, dan bibir yang sentiasa mengukir senyuman tipis yang penuh teka-teki. Pakaian mereka ditenun daripada kain yang kelihatan seperti sutra embun, berkilauan apabila ditimpa cahaya gaib di dalam rumah itu. Namun, yang paling membuatkan bulu roma Maksom meremang adalah pandangan mata mereka. Mata mereka, walaupun kelihatan lembut dan penuh belas kasihan, mempunyai satu kilauan tajam yang seolah-olah mampu menembus terus ke dalam jiwa. Pandangan itu tidak menghakimi, tetapi ia seakan-akan membaca setiap pikiran, setiap ketakutan, dan setiap rahasia yang tersimpan di dalam hati Maksom. Mereka memandangnya bukan sebagai seorang bidan tua, tetapi sebagai sesuatu yang sedang dinilai. Naluri perbidanannya segera mengambil alih. Dia menepis segala rasa aneh dan takut yang mula menjalar. Ada nyawa yang perlu diselamatkan. Dengan langkah yang sengaja ditetapkannya, Maksom menghampiri wanita yang sedang terbaring itu. Dia melutut di sisinya, dan serta-merta, wanita-wanita rupawan itu memberinya ruang, bergerak serentak tanpa sebarang suara, seumpama bayang-bayang. "Sabar, nak, bawa bertenang, tarik nafas dalam-dalam," bisik Maksom sambil meletakkan tangannya yang tua dan berkedut di atas dahi wanita yang sedang kesakitan itu. Kulit wanita itu terasa sejuk seperti ais. Maksom mula memeriksa keadaan. Dia dapat merasakan betapa tegangnya otot-otot wanita itu. Ini bukan sekadar sakit biasa hendak bersalin. Ada sesuatu yang menghalang, sesuatu yang terasa tidak kena. Sambil bekerja, pikirannya ligat berputar. Siapakah orang-orang ini? Orang kaya dari bandarkah yang sesat? Tetapi tiada orang kaya yang membina rumah di tengah hutan larangan ini. Orang asli? Tidak mungkin. Rupa paras mereka terlalu luar biasa. Semakin lama dia berada di dalam rumah itu, semakin kuat perasaannya bahwa dia tidak lagi berada di alam yang dikenalinya. Lelaki yang membawanya tadi datang dan melutut di sisi Maksom. Wajahnya masih lagi dilanda kebimbangan, tetapi matanya memancarkan kepercayaan yang tidak berbelah bahagi kepada Maksom. Melihat kerutan di dahi bidan tua itu, dia seolah-olah faham apa yang sedang berlegar di dalam pikirannya. Maksom pasti tertanya-tanya, bukan? Bisiknya. Suaranya perlahan tetapi jelas di dalam keheningan rumah itu. Maksom tidak menjawab. Matanya masih tertumpu pada si ibu yang sedang berjuang, tetapi telinganya sedia mendengar. Lelaki itu menarik nafas dalam-dalam, seolah-olah mengumpul segala kekuatan untuk meluahkan satu rahasia besar. "Kami tahu tempat ini asing bagi Mak. Kami tahu rupa kami berbeza. Kami sudah lama memerhatikan Maksom dari kejauhan. Kami lihat kebaikan hati Mak, tangan Mak, yang tidak pernah menolak untuk menolong sesiapa, tidak kira miskin atau kaya. Doa-doa yang Mak bacakan setiap kali menyambut kelahiran, kami dengar ia ikhlas dari hati yang suci." Jantung Maksom berdegup kencang. "Memerhatikan aku?" Lelaki itu menyambung lagi. Nadanya penuh merayu. "Di dunia kami ada peraturan yang tidak boleh dilanggar. Namun istri saya, kelahirannya kali ini amat sukar. Sesuatu dari dunia kami menghalangnya. Kami perlukan pertolongan dari dunia manusia. Dari seseorang yang mempunyai hati yang bersih dan ilmu yang benar. Hanya doa dan sentuhan dari insan terpilih seperti Mak yang boleh merungkai ikatan ini." Dia berhenti seketika, memandang tepat ke dalam mata Maksom. Akhirnya, dengan suara yang bergetar, dia mengucapkan kata-kata yang mengesahkan segala syakwa sangka bidan tua itu. "Jangan takut Maksom, kami adalah orang bunian, dan hanya engkau yang bisa menolong istri dan anak kami." Pengakuan itu, walaupun sudah dijangka, tetap membuatkan tubuh Maksom menggeletar. Segala cerita orang-orang tua, segala pantang larang tentang hutan di belakang kampung, semuanya datang menerpa ke dalam pikirannya. Dia kini berada di alam mereka,
menjadi tetamu di dunia yang tidak dapat dilihat oleh mata kasar. Rasa takut yang coba dipendamnya tadi kini memuncak. Namun, apabila dia melihat kembali wajah si ibu yang sedang merintih kesakitan, rasa takut itu bertukar menjadi belas kasihan. Dia seorang bidan. Sumpah dan tanggung jawabnya mengatasi segala-galanya. Tidak kira siapa pesakitnya, manusia atau bukan. Dengan hati yang pasrah dan berserah kepada Tuhan, Maksom mengangguk perlahan. "Aku akan coba, dengan izin Allah," jawabnya. Suaranya lebih tenang daripada yang disangkanya. "Siapkan aku air dan beberapa helai kain bersih." Pada saat itu, seluruh penghuni rumah itu seakan-akan menghembus nafas lega. Senyuman tipis terukir di bibir mereka, dan pandangan mata mereka kini bukan lagi menusuk, tetapi penuh dengan rasa hormat dan terima kasih. Maksom tahu, malam ini, dia bukan sahaja akan menyambut kelahiran seorang bayi, tetapi dia juga akan menjadi jambatan di antara dua dunia yang berbeza. Dengan pengakuan kaum bunian itu, segala ketakutan dan keraguan di dalam hati Maksom serta-merta reda. Ia digantikan dengan satu rasa tanggung jawab yang amat besar, satu amanah yang dirasakannya datang terus dari Tuhan. Di dalam ruang yang bermandikan cahaya zamrud itu, dia bukan lagi sekadar Maksom, bidan kampung. Dia adalah utusan dari alam manusia yang dipilih untuk menjalankan satu tugas suci. Dengan tenang, dia menyingsing lengan bajunya dan mula bekerja. Gerak-gerinya penuh keyakinan, seolah-olah dia telah melakukan perkara ini beratus-ratus kali. Walaupun hakikatnya, ini adalah pengalaman pertamanya di ambang dunia yang berbeza. "Bawakan aku besen berisi air suam," arahnya dengan suara yang jelas dan tegas. Para wanita bunian yang tadinya hanya memerhati dengan cemas, segera bergerak dengan pantas dan senyap. Dalam sekelip mata, sebuah bekas yang diperbuat daripada labu hutan yang berkilat sudah terisi dengan air jernih yang mengeluarkan uap nipis. Maksom memulakan amalannya seperti biasa. Dia membentangkan kain-kain bersih yang dibawanya dari rumah. Kain-kain kapas biasa yang kelihatan begitu sederhana berbanding sutra embun yang dipakai oleh penghuni rumah itu. Dia mengeluarkan sebotol kecil minyak selusuh, campuran minyak kelapa yang telah dibacakan doa selama 7 malam Jumat. Haruman minyak itu serta-merta memenuhi ruang. Satu bau yang begitu manusia, begitu duniawi, di tengah-tengah kegaiban suasana. Dia mula melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran dengan suara yang perlahan tetapi mantap. Surah Maryam, surah yang sering dibacanya untuk memudahkan kelahiran, mengalir dari bibirnya. Gema suaranya seolah-olah berpadu dengan cahaya kehijauan di dinding, mencipta satu harmoni yang aneh tetapi menenangkan. Si ibu yang sedang menahan sakit itu kelihatan sedikit lega. Matanya terpejam rapat, seolah-olah kata-kata suci itu menjadi sauh yang menambat jiwanya yang sedang bergelora. Maksom menyapukan minyak selusuh ke perut wanita itu, mengurutnya dengan lembut, mengikut kaedah yang diwarisinya dari arwah neneknya. Namun, disinilah dia mula merasakan kejanggalan yang luar biasa. Setiap kali dia coba membetulkan kedudukan bayi di dalam kandungan, dia seolah-olah merasakan ada satu tenaga yang menolak tangannya kembali. Bayi itu berada di kedudukan yang betul. Pintu rahim juga sudah terbuka sepenuhnya, tetapi ia tidak mau bergerak turun. Seakan-akan ada sesuatu yang menahannya dari dalam. Satu ikatan gaib yang tidak dapat dilihat oleh mata kasar. Setiap kali kontraksi datang, wanita bunian itu akan mengerang kesakitan. Tubuhnya menggeletar hebat. Tetapi bayi itu tetap tidak berganjak. Ia seolah-olah terperangkap di antara dua alam. Satu kakinya ingin melangkah ke dunia nyata, tetapi sebahagian lagi dirinya masih terikat kuat pada rahim alam bunian. Maksom dapat merasakannya. Satu pertarungan senyap sedang berlaku di dalam perut itu. Masa berlalu, peluh mula membasahi dahi Maksom. Dia telah menggunakan segala ilmu dan petua yang diketahuinya. Dia telah membisikkan doa-doa, meniup pada ubun-ubun si ibu, malah memberikan sedikit air zam-zam yang sentiasa dibawanya. Tetapi semuanya sia-sia.
Keadaan si ibu semakin lemah, nafasnya menjadi pendek, dan rintihannya semakin sayu. Wajah-wajah rupawan di sekelilingnya juga tidak lagi tenang. Senyuman tipis mereka telah hilang, digantikan dengan riak wajah yang penuh kerisauan. Suami wanita itu mundar-mandir di sudut bilik, sesekali meraup wajahnya dengan kedua-dua belah tangan. Kelihatan begitu tidak berdaya. Mak Som sadar, ilmunya sebagai manusia ada hadnya. Dia telah sampai ke sempadan pengetahuannya. Ini bukan lagi soal fisikal, tetapi soal spiritual. Ikatan yang menahan bayi ini bukanlah sesuatu yang boleh dirungkaikan dengan tangan atau minyak. Dalam keadaan buntu itu, dia berhenti seketika. Dia menatap wajah si ibu yang sudah hampir hilang harapan. Dengan hati yang tulus, Mak Som menadah tangan dan berdoa di dalam hati. Ya Allah, Engkau yang maha berkuasa ke atas setiap sesuatu, yang mengetahui apa yang zahir dan yang batin. Aku hanyalah hamba-Mu yang lemah. Jika Engkau izinkan aku untuk membantu makhluk-Mu ini, maka tunjukkanlah aku jalan. Seolah-olah doanya dijawab serta-merta. Salah seorang wanita bunian yang paling tua di antara mereka, yang sejak dari tadi hanya duduk diam memerhati, bangkit dan menghampiri Mak Som. Dia bergerak tanpa sebarang bunyi, seperti kabus pagi. Di tangannya, dia memegang sehelai daun. Daun itu tidak seperti daun biasa. Ia berwarna hijau terang dan dari urat-uratnya terpancar cahaya keemasan yang berkelip-kelip perlahan, seiring dengan degupan jantung. Ambillah ini, wahai bidan yang baik hati, bisiknya. Suaranya seperti desiran angin. Ini adalah daun seri alam. Ia terikat pada semangat anak kami. Hanya air dari duniamu yang dibacakan doa oleh hatimu yang suci dapat meredakan ikatannya. Mak Som menyambut daun itu dengan tangan yang tergetar-getar. Sebaik sahaja ia menyentuh kulitnya, satu perasaan hangat dan nyaman menjalar ke seluruh tubuhnya. Dia faham sekarang, ini adalah kunci yang dicarinya. Tanpa berlengah, dia mengambil besen air suam tadi. Sambil membatas nabi, dia mencelupkan daun bercahaya itu ke dalam air. Satu keajaiban berlaku. Sebaik sahaja daun itu menyentuh permukaan air, seluruh isi besen itu serta-merta bercahaya, mengeluarkan uap wangi yang 1000 kali lebih harum daripada haruman di dalam rumah itu. Air yang tadinya biasa kini bertukar menjadi cecair emas kehijauan yang berkilauan. Dengan penuh hati-hati, Mak Som mencedok air sakti itu dengan tapak tangannya dan merenjisnya perlahan-lahan ke atas perut si ibu. Dia melakukannya sebanyak 3 kali sambil terus berselawat. Pada renjisan yang pertama, tubuh si ibu yang tegang terus menjadi kendur. Pada renjisan yang kedua, satu senyuman terukir di bibirnya yang pucat. Dan pada renjisan yang ketiga, matanya terbuka luas dan dengan satu teranan yang kuat tetapi tidak lagi menyakitkan, satu suara tangisan yang nyaring dan merdu memecah kesunyian. Bayi itu telah lahir. Semua penghuni rumah itu tergamam, diikuti dengan tangisan kegembiraan. Bayi perempuan itu tidak seperti bayi manusia biasa. Kulitnya bersih dan bersinar, dan dari tubuh kecilnya terpancar satu cahaya lembut yang menerangi wajah ibunya. Mak Som menyambut bayi itu dengan kain bersihnya. Ia terasa ringan seperti kapas, tetapi penuh dengan tenaga kehidupan. Apabila bayi itu membuka mata, matanya bukanlah mata bayi yang baru lahir. Matanya jernih seperti kristal, dan di dalamnya terkandung kebijaksanaan zaman berzaman. Seluruh rumah itu dipenuhi dengan rasa lega dan syukur. Suami wanita itu terus sujud di sisi istrinya, mengucup dahinya berkali-kali. Wanita-wanita bunian yang lain tersenyum lebar. Senyuman mereka kini tulen dan penuh kebahagiaan. Mak Som dengan cekap dan tenang membersihkan bayi itu dan menguruskannya sebelum meletakkannya di dada si ibu. Misi telah selesai. Jambatan di antara dua dunia telah berjaya direntasi, dan satu nyawa baru dari alam bunian telah selamat disambut oleh tangan seorang bidan dari alam manusia.
Setelah tangisan pertama bayi bunian itu bergema dan mengisi ruang rumah dengan melodi kehidupan, suasana yang tadinya tegang serta-merta berubah menjadi lautan kesyukuran. Si ibu yang kini terbaring dengan tenang memeluk erat bayinya yang bercahaya. Wajahnya tidak lagi pucat menahan sakit, sebaliknya berseri-seri dengan kebahagiaan murni. Satu seri yang tidak mampu ditandingi oleh cahaya gaib di dinding rumah itu sekalipun. Wanita-wanita bunian yang lain bergerak dengan lemah gemalai, membantu membersihkan si ibu dan menyediakan tempat istirahat yang lebih selesa. Senyuman ikhlas tidak lekang dari bibir mereka. Mak Som menyelesaikan tugas-tugas akhirnya dengan profesionalisme yang jitu. Dia membersihkan sisa-sisa persalinan dan mengemaskan peralatannya satu persatu, meletakkannya kembali ke dalam beg rotan tuanya. Walaupun otaknya masih coba memproses keajaiban yang baru saja disaksikannya, tangannya bergerak secara otomatik, didorong oleh pengalaman berpuluh-puluh tahun. Dia merasakan satu kepuasan yang mendalam, satu perasaan yang sentiasa dirasainya setiap kali berjaya menyambut nyawa baru. Tetapi kali ini ia berganda-ganda rasanya. Ketika dia mahu meminta diri, lelaki yang menjadi bapa kepada bayi itu menghampirinya. Dia menundukkan badannya sedikit, satu tanda hormat yang tulus. Rasa cemas dan takut di wajahnya telah hilang sepenuhnya, digantikan dengan riak terharu dan hutang budi yang tidak terhingga. "Mak Som," katanya. Suaranya lembut, tetapi penuh hormat. "Tiada kata di alam kami yang mampu membalas jasa baik Mak malam ini. Mak telah menyelamatkan dua nyawa yang paling berharga bagi kami. Mak telah merentasi sempadan alam demi sebuah pertolongan. Kami tidak akan pernah melupakan pengorbanan ini." Mak Som hanya tersenyum nipis. "Ini sudah menjadi tugas aku, nak. Sama ada di alam ini atau alam lain, nyawa itu tetap anugerah Tuhan yang perlu dijaga," balasnya dengan rendah diri. Lelaki itu mengangguk faham, seolah-olah jawaban itu sahajalah yang dia jangkakan dari seorang insan berhati mulia. "Walaupun begitu, kami tidak boleh membiarkan Mak pulang dengan tangan kosong. Terimalah ini sebagai tanda ingatan dan terima kasih dari kami, kaum yang jarang sekali menampakkan diri." Dia menghulurkan kedua-dua belah tangannya. Terletak di atas telapak tangannya adalah sebuah bungkusan kecil. Ia bukan kantung kain atau bekas yang biasa dilihat. Bungkusan itu kelihatan seperti dianyam daripada helaian daun pandan yang sangat halus, tetapi warnanya perak dan berkilauan seperti disadur cahaya bulan. Ikatan pada bungkusan itu pula diperbuat daripada sejenis akar yang bersinar lembut. Ia kelihatan begitu rapuh, tetapi Mak Som dapat merasakan satu tenaga yang aneh terpancar darinya. Dengan teragak-agak, Mak Som menyambutnya. Bungkusan itu terasa ringan di tangannya, tetapi apabila jarinya menyentuhnya, dia dapat merasakan kehangatan yang menenangkan menjalar ke lengannya. Di dalamnya ada beberapa helai daun dari taman kami. Jelas lelaki bunian itu lagi. Ia kelihatan seperti daun kering biasa di mata manusia, tetapi khasiatnya datang dari tanah kami yang tidak pernah diusik kejahatan. Jika engkau menolong orang sakit dengan ini, rendamkan sehelainya di dalam air dan berilah minum dengan niat yang ikhlas. Doa kepada Yang Maha Esa. Insya Allah, dengan izinnya akan datanglah kesembuhan. Mak Som menatap bungkusan itu, kemudian memandang wajah lelaki bunian itu. Ini bukan sekadar hadiah. Ini adalah satu amanah yang sangat berat. Seakan-akan dapat membaca pikirannya, lelaki itu menyambung dengan nada yang lebih serius. "Namun, ada satu syarat yang harus Mak patuhi. Jangan ceritakan tentang kami atau tentang asal-usul daun ini pada sembarang orang. Simpanlah rahasia ini di dalam hati. Karena tidak semua manusia mampu menerima kebenaran. Pikiran mereka dipenuhi syak wasangka, ketamakan dan ketakutan. Jika mereka tahu tentang daun ini, mereka mungkin akan menyalahgunakannya untuk kepentingan diri, atau lebih teruk,
Mereka akan mencarimu, mengganggumu, menuduhmu yang bukan-bukan. Kebaikan yang ingin disampaikan akan bertukar menjadi malapetaka. Kata-kata itu menusuk terus ke dalam sanubari Maksom. Dia faham maksudnya. Dia telah hidup cukup lama untuk melihat bagaimana kebaikan boleh dieksploitasi oleh sifat manusia. Dia mengangguk perlahan, menerima syarat itu dengan sepenuh hatinya. Aku faham, rahasia ini akan aku bawa sampai mati. Lelaki bunian itu tersenyum puas. Malam sudah hampir ke penghujungnya di alam kamu. Mak pasti sudah letih. Biarlah kami hantarkan Mak pulang. Maksom baru saja hendak membantah, mengatakan dia boleh pulang sendiri, tetapi satu perasaan mengantuk yang amat sangat tiba-tiba menyerangnya. Kepalanya terasa berat dan kelopak matanya seakan-akan ditarik ke bawah oleh satu kuasa yang tidak dapat dilawan. Pandangannya mula kabur. Image rumah bunian yang bercahaya itu mula berputar perlahan. Perkara terakhir yang diingatnya adalah salah seorang wanita bunian yang rupawan itu memimpinnya dengan lembut ke sebuah kerusi dan bisikan-bisikan terima kasih yang kedengaran seperti lagu pengantar tidur. Kicauan burung murai menyentak Maksom dari lenanya. Dia membuka mata perlahan-lahan. Perkara pertama yang dirasainya adalah kesejukan embun pagi di pipinya dan kekerasan tanah di bawah badannya. Dia berada di dalam posisi duduk, bersandar pada sebatang pokok nangka di hadapan rumahnya sendiri. Langit sudah pun terang, diwarnai jingga oleh cahaya fajar yang baru hendak memunculkan diri. Suara ayam berkokok bersahut-sahutan dari reban Pak Mail di seberang jalan. Maksom bingkas bangun. Kepalanya terasa pening sedikit. Dia melihat ke sekeliling. Semuanya kelihatan normal. Jalan kampung yang basah dek hujan semalam, bau tanah lembab, dan rumah panggungnya sendiri yang tersergam di hadapannya. Seolah-olah dia baru saja tertidur di situ. Tetapi bagaimana? Adakah semua yang berlaku semalam hanyalah mimpi? Mimpi yang begitu jelas dan nyata. Dia melihat tangannya, mengharapkan ada sisa lumpur atau kesan dari perjalanannya meredah hutan. Tetapi tangannya bersih. Pakaiannya juga hanya sedikit lembab karena embun, bukan basah kuyup seperti yang sepatutnya. Dia mula meragui kewarasan dirinya sendiri. Mungkin usianya yang tua telah membuatkan pikirannya mereka-reka cerita. Dengan langkah yang longlai, dia berjalan menuju ke beg rotannya yang terletak elok di sisinya. Dia membukanya, ingin memeriksa peralatannya. Jantungnya berdegup kencang. Semua peralatannya, sembilu, kain-kain, botol minyak, sudah bersih dan tersusun rapi di tempatnya semula. Tiada sebarang kesan darah atau sisa persalinan. Semuanya sempurna, seolah-olah tidak pernah digunakan. Mimpi, ini semua cuma mimpi. Bisiknya pada diri sendiri, coba meyakinkan hatinya. Tetapi ketika dia hendak menutup kembali beg rotannya, tangannya terpegang sesuatu yang tidak sepatutnya berada di situ. Sesuatu yang kecil, ringan, dan terasa aneh di bawah jari jemarinya yang berkedut. Dia mengeluarkannya. Di telapak tangannya terletak bungkusan kecil yang dianyam daripada daun pandan berwarna perak. Ia nyata, ia benar-benar ada. Kehangatan yang menenangkan masih lagi terpancar darinya. Dengan tangan yang menggeletar, Maksom membuka ikatan akarnya yang bersinar. Di dalamnya ada beberapa helai daun kering yang kelihatan biasa. Tetapi dia tahu, daun-daun itu berasal dari dunia yang tidak dapat dilihat mata. Hadiah dan amanah dari kaum bunian itu kini berada di genggamannya. Ia bukan mimpi, ia adalah kenyataan yang kini menjadi rahasia terbesarnya. Hari-hari berikutnya bertukar menjadi minggu, minggu menjadi bulan, dan bulan menjadi tahun. Peristiwa malam gaib itu tidak pernah lekang dari ingatan Maksom, tetapi ia tersimpan kemas di dalam peti kenangan hatinya, terkunci rapat dan tidak pernah dibuka untuk tontonan. Namun kesannya terpancar dalam setiap aspek kehidupannya. Sejak malam itu,
Ilmu perbidanan Maksom seakan-akan diangkat ke satu derajat yang lebih tinggi. Tangannya menjadi lebih sejuk, dan nalurinya menjadi luar biasa tajam. Dia seolah-olah dapat bercakap dengan bayi di dalam kandungan, memahami apa yang diperlukan oleh si ibu hanya dengan satu pandangan. Kelahiran yang dibantunya berjalan dengan begitu lancar dan mudah, sehingga wanita-wanita di kampung itu tidak lagi merasa takut untuk melahirkan. Mereka tahu, selagi ada Maksom di sisi, semuanya akan selamat. Namun keajaiban yang paling nyata datang dari bungkusan daun perak pemberian bunian. Maksom memperlakukannya sebagai satu amanah suci. Dia tidak pernah menggunakannya sesuka hati. Dia sadar akan amaran yang diberikan. Tidak semua manusia mampu menerima kebenaran. Oleh itu, dia hanya akan menggunakannya dalam keadaan yang benar-benar terdesak. Apabila segala ikhtiar lain telah gagal dan nyawa seseorang itu benar-benar berada di ujung tanduk. Peluang pertama untuk menguji kebenaran daun itu tiba beberapa tahun kemudian. Kampung itu dilanda satu wabah demam yang aneh. Kanak-kanak menjadi mangsa utamanya, dihidapi demam panas yang tidak kebah-kebah, disertai dengan ruam-ruam ganjil yang tidak dapat dijelaskan oleh siapapun. Salah seorang mangsanya adalah anak perempuan tunggal Leman, seorang duda miskin yang tinggal di ujung kampung. Anak kecil itu, Melati, sudah terlantar hampir seminggu. Tubuhnya kurus kering, dan matanya hanya merenung kosong. Bomoh dan tabib dari kampung seberang sudah dipanggil, tetapi semuanya menggelengkan kepala. Melihat keadaan Melati yang semakin parah, hati Maksom luluh. Dia melihat wajah Leman yang sudah hilang harapan, bersedia untuk kehilangan satu-satunya harta yang dia ada di dunia ini. Pada malam ketujuh, selepas menunaikan sholat hajat, Maksom membuat keputusan. Ini adalah saatnya. Dengan tangan yang menggeletar, dia mengeluarkan bungkusan perak itu dari simpanan rahasianya. Dia mengambil sehelai daun kering yang kelihatan begitu rapuh. Dia menziarahi rumah Leman pada tengah malam, ketika seluruh kampung sedang nyenyak tidur. Di bawah cahaya pelita yang gelap, dia meminta Leman menyediakan semangkuk air kosong. Sambil memejamkan mata, Maksom membacakan surah Al-Fatihah dan beberapa ayat penyembuh. Niatnya hanya satu, memohon belas kasihan Tuhan untuk menyelamatkan nyawa yang tidak berdosa ini. Kemudian, dengan penuh hormat, dia mencelupkan daun itu ke dalam air. Serta-merta, air di dalam mangkuk itu mengeluarkan satu haruman yang lembut, seperti bau embun pagi di padang bunga. Satu uap nipis yang jernih naik dari permukaan air. Maksom memberikan air itu kepada Leman. Beri anakmu minum, basuhkan juga bibir dan dahinya. Selebihnya kita serahkan pada Yang Maha Kuasa, pesannya. Keesokan paginya, seluruh kampung dikejutkan dengan berita keajaiban. Melati bukan saja telah sedar, malah demamnya telah sembuh sepenuhnya. Ruam di badannya hilang tanpa meninggalkan sebarang parut. Dia sudah boleh duduk dan meminta untuk makan. Apabila orang kampung bertanya apa obatnya, Leman hanya mampu menjawab, Maksom datang malam tadi. Dia bagi minum air penawar. Sejak hari itu, nama Maksom disebut dengan penuh rasa kagum dan hormat. Mereka tidak tahu rahasia di sebalik air penawar itu. Mereka hanya tahu bahwa Maksom memiliki satu kelebihan yang dianugerahkan Tuhan. Tahun-tahun terus berlalu. Maksom semakin tua, tenaganya semakin berkurang. Dia tahu masanya di dunia ini tidak akan lama lagi. Rahasia besar yang disimpannya selama ini terasa semakin berat untuk ditanggung seorang diri. Dia tidak mahu anugerah dan amanah dari kaum bunian itu terkubur bersamanya. Ia harus diwariskan, tetapi hanya kepada insan yang benar-benar layak. Di antara ramai gadis kampung yang datang belajar ilmu perbidanan daripadanya, hanya ada seorang yang menambat hatinya, namanya Aminah, seorang gadis pendiam, bersopan santun, dan mempunyai hati yang sangat bersih. Aminah tidak pernah bertanya tentang upah, dan senantiasa melayani semua penyakit dengan penuh sabar dan kasih sayang, tidak kira darjat atau rupa. Maksom melihat cerminan dirinya yang muda di dalam diri Aminah,
Selama bertahun-tahun, dia menguji Aminah dalam diam, memerhatikan keikhlasan dan kejujurannya. Pada suatu senja yang damai, ketika hanya mereka berdua berada di anjung rumah sambil membersihkan herba-herba kering, Maksom merasakan inilah masanya. "Aminah," panggilnya lembut. "Ada sesuatu yang aku perlu ceritakan padamu. Satu cerita yang tidak pernah aku ceritakan pada siapapun." Aminah berhenti bekerja dan memandang wajah gurunya dengan penuh perhatian. Dengan suara yang perlahan, Maksom menceritakan segalanya. Tentang malam hujan ribut berpuluh-puluh tahun yang lalu. Tentang lelaki cemas yang mengetuk pintunya. Tentang rumah gaib di tengah hutan. Tentang wanita-wanita rupawan, persalinan dua dunia, dan hadiah bungkusan perak. Aminah mendengar dengan tekun. Tidak menyampuk walau sepatah. Matanya tidak berkelip. Di wajahnya tidak ada riak terkejut atau tidak percaya. Sebaliknya, hanya penuh dengan rasa simpati dan kefahaman. Setelah ceritanya tamat, Maksom masuk ke dalam bilik dan keluar semula membawa sesuatu. Dia membuka telapak tangannya yang sudah berkedut 1000. Di situ terletak sehelai daun kering yang terakhir. "Aku sudah gunakan yang lain untuk menyelamatkan nyawa. Inilah yang tinggal. Aku amanahkan ia kepadamu, Aminah. Gunakanlah dengan bijaksana. Ingatlah pesanan mereka. Jangan beritahu pada sembarang orang. Jagalah rahasia ini, karena ia adalah jembatan antara kebaikan dua dunia." Dengan air mata yang bergenang, Aminah menyambut daun itu seolah-olah menyambut satu anugerah yang paling berharga. Dia faham, ini bukan sekadar warisan ilmu perbidanan, tetapi satu warisan kepercayaan yang melintasi alam. Tidak lama selepas itu, Maksom menghembuskan nafasnya yang terakhir dengan tenang di dalam tidur. Seluruh kampung berkabung atas kepergiannya. Hingga ke akhir hayatnya, dia tidak pernah membocorkan cerita itu kepada orang lain. Namun kisahnya tetap hidup. Ia bertukar menjadi legenda. Bisikan dari satu generasi ke generasi yang lain, cerita pengantar tidur untuk anak-anak. Dan di kampung itu, orang-orang tua akan selalu berkata sambil memandang ke arah hutan tebal di pinggir kampung, "Maksom bukan sekadar bidan, dia pernah ditolong dan menolong orang Bunian."